Tutorial seterusnya memasukkan animasi dan bunyi pada objek AR. Okay, kita sambung tutorial yang sebelum ni. Kita dah ada dua objek AR kat sini. Tiger dan elephant. Okay, sekarang kita nak masukkan animation dan bunyi pada kedua-dua haiwan ni lah. Okay, yang pertama sekali kita nak masukkan tiger. Kita nak masukkan animasi pada tiger ni. Okay, mudah je. Kita klik dulu pada sebelah sini . Kita off dulu. Kita pergi pada scene. Okay, kemudian kita pergi kepada assets. Okay, dalam asset kita cari folder tiger. Okay, kita klik sekali. Kemudian kita akan dapatlah folder yang asal. Yang kita import daripada asset store tu. Okay, kita perhatikan ada satu ikon macam diagram kat sini. Okay, ini adalah ikon untuk kita buat animasi lah. Okay, macam mana cara dia? Kita perlu klik dulu pada objek AR ni, warp ni. Okay, kita klik dua kali. Kemudian kita nampak di sebelah kanan ni ada controller. Okay, kita perlu drag diagram ni terus kepada controller ni untuk kita masukkan animasi. Okay, kita klik pada tiger. Kemudian kita jangan lepas diagram tiger tu. Kemudian kita masukkan kat sini. Okay, bila dia dah warna biru, kita lepas. Okay, kemudian kita boleh cuba test pada marker. Okay, kita tengok dia dah ada animation dekat situ . Tiger tu dah mula bergerak. Okay, sekarang kita nak masukkan animasi pada elephant pula. Caranya sama jugalah. Kita pergi kepada assets. Kemudian kita cari folder elephant. Kita klik pada model. Kemudian kita nampak ada ikon seperti diagram ni. Kita ambil dan kita drag. Okay, sebelum tu kita perlu double click pada image target. Kemudian kita nampak controller di sebelah kanan ni. Kita drag lah elephant diagram ni ke dalam controller. Okay, bila ada warna biru, kita lepas. Okay, kemudian kita test. Okay. So, sekarang ni kedua-dua objek AR ni, tiger dan elephant ni dah ada animation. Dah bergerak dah. Bergaduh lah dua orang ni. Okey, mudah je cara untuk kita masukkan animasi. Lepas ni saya akan tunjuk pula macam mana nak masukkan bunyi. Okey, kita perlu cari bunyi dulu. Kita cari bunyi harimau dulu. Kita download Tiger Sound MP3. Okey, kita tengok dekat website ni. Kita cuba cari bunyi yang panjang sikit. 3 seconds yang bawah ni. Okay, kita download. Kemudian kita cari bunyi elephant. Cari yang 4 seconds. Ok,
Okey, kita ambil yang ni, kita download. Okey, kemudian kita masuk kepada Unity. Okey, untuk masukkan bunyi, kita klik pada asset. Okey, kita klikkan asset di sini, kemudian kita cari folder resources. Okey, kemudian kita belum masukkan sound yang kita dah download tadi kat sini. Kemudian kita buat satu folder baru. Okey, kita buat satu folder baru, kita namakan sounds. Dan kita perlu masukkan sounds yang kita dah download tadi kat dalam ni. Okey, cara nak letak dalam ni adalah kita klik kanan. Kemudian kita import new asset. Dan kita cari sound tadi. Okey, ini. Import. Kita dah ada dua sound kat sini. Itu pula kita nak renamekan sebagai apa pun ya. Yang ni dah memang dah ada. Saya biarkan je elephant tu dengan tiger tu tu. Kemudian kita pergi kepada image target. Kita ada dua dekat sini, walk dengan elephant. Okey, kita walk ni tiger eh. Okey, so kita ambil satu dulu, kita masukkan bunyi tiger dulu. So kita klik pada walk sekali. Kemudian kita add component. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu untuk masukkan bunyi ni kita perlu edit script. Okey, script dah ada dalam Unity. Kita perlu edit saja untuk kita masukkan bunyi dia. Okey, kemudian kita add component. Kita pilih default trackable event handler. Okey, kita ambil yang ni. Kemudian kita klik pada settings. Dan kita klik pada edit script. Kita tunggu sekejap. Okay, dia akan masuk kepada mono develop. Kemudian kita perlu edit script ni. Okay, saya dah bekalkan script kepada pelajar-pelajar saya. Okay, boleh buka skrip yang saya dah bagi tu untuk masukkan sound untuk kita bangunkan projek AR ni. Okay, saya dah bagi skrip ni. Kemudian apa yang awak semua perlu buat adalah cuma copy lah. Okay, copy skrip ni dan kita paste dekat dalam mono develop tadi. Pergi dekat mono develop. Kemudian kita paste. Okay, saya dah paste script untuk kita buat sound. Kemudian kita pergi cari line yang ke 126. Lebih kurang 126 lah. Saya tengok dulu. Okay. Kita kena cari yang sini. Play sound. Ataupun kalau kita okay, kita perlu sinilah dia punya trademark dia. Private methods ni. Okay, selepas private methods ni, kita scroll ke bawah. Kita cari dekat play sound. If detect and target. Okay, kalau kita tengok script ni, dia ada set sebagai perkataan zombie ni. So dekat sinilah kita kena ubah. Kita kena ubah sebagai nama image target tu. Okay, kalau tadi kita nak buat image target kita tiger, kita kena tengok betul-betul sebenarnya image target tu dia namakan apa. Okay, supaya kita tak salah. So kita perlu check balik dekat Unity. Kita pergi dekat image target. Okay, kalau dekat sini, dekat image target ni, sebenarnya inilah nama dia. Yang mana masa saya download daripada internet, saya tak ubah. Okay, bila saya tak ubah, dia akan jadi macam ni lah.
dia ambil nama daripada internet yang ada tu. So apa yang perlu saya kena buat adalah saya kena type sama macam ni eh. So ini agak sukar juga lah sebab saya tak ubah daripada awal nama. Kalau saya tukar kepada nama Tiger je contohnya mungkin mudah. Okay, jadi kat sini bila kita tengok dekat image target, dia dah set sebagai macam ni. So dalam skrip pun kita kena letak. Okay, so saya kena type balik semua ni kat dalam mono develop. Okay, untuk menggantikan perkataan zombie tadi lah. Kat sini tadi perkataan zombie. So saya gantikan sama macam yang tadi. Okay, saya dah gantikan perkataan zombie tu dengan nama image target yang sama dekat sini. Okay, seterusnya apa kita kena buat? Kita kena edit lagi dekat bawah tu. Kita tengok dekat sini ada play sound slash zombie dash ENG. Okay, yang ni pula kita kena ubah bunyi Tiger yang kita dah download tu. Okay. Kita tengok balik dekat download lah. Kita namakan apa. Ataupun kalau kita tak namakan daripada internet apa. Okay, Tiger 2. Dekat sini. Jadi kita kena letak dekat sini Tiger 2. Okay. Kemudian kita save. Close. Dan kita boleh test projek ni dekat Unity ni. Kita dah boleh test lah kita play scene ya. Okay. Dah ada keluar bunyi. Bunyi Tiger tadi ya. Saya tak pasti dekat video screencast ni dia dengar ke tak sebab saya guna headphone ni. Okay. Kalau dekat headphone saya ni memang ada dengar lah. Tapi saya tak pasti dekat laptop saya ni ada ke tak. Okay. Kalau kita nak bunyi dia lagi panjang, kita boleh cari sound yang lebih panjang lah. Macam saya ni, saya ambil yang 4 seconds je. Okay, so lepas ni kita nak cuba masukkan bunyi gajah pula. Caranya sama jugalah. Kita pergi dekat image target. Kemudian kita add component. Dan kita akan masuk kepada default trackable event handler. Klik settings. Dan klik edit script. Sama juga macam tadi ya. Okay, kita pergi tadi. Kalau kita ingat tadi kita dekat line 126. Okay, ini kita dah masukkan sound Tiger. Okay, kalau kita ada banyak objek AR dalam satu image target. Okay, image target kita tadi adalah marker kertas kita yang bergambar harimau tadi. Kepala harimau warna hitam putih tu. Kemudian bila kita scan ada dua Tiger dan juga elephant. Okay, sound yang pertama untuk Tiger kita boleh masuk kat sini. Kemudian yang kedua kita boleh masuk kat bawah ni. Kita cuma perlu copy balik yang atas ni. Kemudian kita paste kat sini. Okay, seterusnya untuk play sound ni kita kena cari sound elephant lah. Kita perlu gantikan. Okay, saya dah gantikan nama Elephant 2 sebagai nama yang samalah macam yang saya download. Okay, kemudian kita save dan kita dah boleh terus. Ini sebab saya dah save tadi. So, kalau kita belum save tadi, kita klik save lah. Okay, kemudian kita dah boleh terus test. Okay. Dah ada bunyi gajah lah dekat situ. Okay, sekian dulu tutorial saya untuk kali ni memasukkan bunyi. Kita jumpa tutorial yang seterusnya lah. Tutorial untuk memasukkan teks dan sebagainya.